Okey, kita potong rambut bulat. Artis. Okey, bos, kita pakai 1.5. 1.5 close. Demo buat mula. Ni pun sama juga, 1.5 klos. Kita ambil 0.5, kita close juga 0.5 plus. Artis tengok elok, duduk elok artis. model. Okey, patut kita harap kan? Kita close balik. Okey. Lepas tu kita yang nampak ni kita ambil 0, kita half dulu. Lepas tu kita close. Macam tadi juga, kita 0 plus. Okay, lepas tu kita 0.5 plus. Okay, lepas tu 0.5 half. Okey, lepas tu kita nak hilangkan garis ni, kita ambil 0 half. Lepas tu kita 0 close. Half balik. Alright. Okay, kita overcome.
ya, satu kita pakai trimmer. Kita nak buang ini. Tak mau gerak-gerak bos tu. Kita tak payah pakai pisau sebab kita pakai trimmer saja. Okey. Okey, macam biasa kita pakai trimmer. Ah, gerak-gerak guys. Tak mau gerak-gerak guys. Kita buat line sikit sebab sini tadi dia gerak, so dah bertakuk, so kena buat line dengan rancor. Tak mau gerak-gerak, artis gerak-gerak, artis tak elok lah. No, kita train sikit depan dia sekejap macam. Yang kata kata itu. Yang kata yang ini kata yang ini nanti nanti. Mohon bersabar. Tapi ini pun tak. Bersabar. Okay. Okay, aku. Nanti nanti lah mulut dia. Asyik. Waduh, bos. Ya.